Assalamualaikum dan salam sejahtera Hari ini kita akan sambung lagi Pelajaran kita dalam topik kawalan hidrolik Subtopik yang seterusnya ialah 4.3.2 Lita kawalan hidrolik Buku teks muka surat 185 Baik Hari ini kita akan mengenali bahagian utama kendalian litar kawalan hidrolik. Terdapat empat bahagian utama kendalian sistem hidrolik. Yang pertama bahagian perkhidmatan bekala, pembekalan. Yang kedua bahagian pengawalan bendali. Yang ketiga bahagian penggerak atau penukar. Dan yang keempat ialah bahagian pemindahan tenaga atau penghantar. Baik, kita tengok gambar raja 4.26 ha. Di dalam raja tu Ada bahagian pembekalan ha. Bahagian perkhidmatan pembekalan Baik Kalau kita tengok dekat sini ha. Ini ialah ha. keseluruhan Ini yang dalam kotak yang garisannya terputus-putus ni ini dinamakan bahagian perkhidmatan pembekalan ada beberapa bahagian utama dalam bahagian perkhidmatan pembekalan ni yang dapat kita tengok yang pertama ini ialah tangki simpanan bendali yang kedua ini ialah motor kemudian ini ialah PAM yang digandingkan dengan motor. PAM ni dia tak boleh beroperasi dengan sendirinya, dia mesti aa, dikendalikan dengan motor. Apabila motor te, aa, berfungsi, PAM pun akan berfungsi. Kemudian ini ialah bahagian ini ialah Injak buang bendali. Apabila bendali hidrolik yang digunakan tu dah lama dah kotor agak-agak ha, sampai ha, cukup tempoh dia. Bendali ni perlu ditukarkan. Ha, dia akan dibuang melalui injak buang bendali ni. Kemudian di bahagian dalam ini, ini ialah penapis ataupun penyaring untuk menyaring bendali ha, daripada bahan-bahan yang Uh, mencemarkan uh, uh, bendali hidrolik uh, ataupun benda-benda asing yang ada dalam uh, bendali hidrolik. Kemudian di bahagian atas ini ini ialah injap pelega tekanan. Ha, uh, injap pelega tekanan. Baik, seterusnya kita tengok bahagian yang kedua ialah bahagian pengawalan bendali. Ha. Bahagian pengawalan bendali ini dia terdiri daripada ini ia ialah ha, yang ini ialah injap kawalan aliran ataupun penghad ha, ataupun penghad ini ialah injap kawalan arah nah ha, yang menentukan arah mana bendali hidrolik tu akan pergi. Kemudian bahagian yang seterusnya kita tengok ialah ni. Ha ni bahagian penghantar hantar ataupun pemindah te, tenaga. Penghantar ni dia nak menghantar bendali hidrolik ni ke bahagian penggerak. Nah, ha, bahagian penggerak daripada tangki, ha daripada tangki masuk ke bahagian penggerak sorry tang air apa benda hidrolik masuk melalui ini ha? ha terus ke injak kawalan arah dan seterusnya kepada peng penggerak baik kemudian ah ha, ini ialah bahagian peng penggerak ha, penggerak ni kalau kita tengok dalam rajah ini ini ialah silinder dua tindakan Ha, Sehingga duit tindakan dalam rajah ni dia menolak beban ha, Dia melakukan kerja ini dinamakan sebagai penggerak ataupun penukar Seterusnya ialah komponen fungsi dan simbol lita kawalan hidrolik ha, Yang pertama kita tengok bahagian perkhidmatan bekalan Bahagian perkhidmatan bekalan ialah bahagian yang berfungsi untuk membekalkan tenaga hidrolik melalui bendali yang disimpan di dalam tangki. Bahagian ini akan mengubah tenaga mekanikal kepada tenaga hidrolik. Pump ini akan menaikkan tekanan bendali hidrolik sehingga tahap yang diperlukan oleh sistem kawalan. Lazimnya, tenaga mekanikal boleh dihasilkan melalui motor elektrik. Terdapat juga penghasilan tenaga mekanikal melalui enjin dan tenaga manusia. Ha. Ha, setengah penghasilan tenaga mekanikal yang melalui enjin ni contohnya ha, jentolak. Jentolak dia menggunakan enjin. Ha. Sementara jack hidrolik di bengkel-bengkel biasanya menggunakan tenaga manusia. Ha, tapi kalau di kilang-kilang, ha, kebanyakannya menggunakan motor elektrik. Baik, kita tengok dulu beberapa komponen utama ya, di dalam bahagian perkhidmatan pembekalan ni. Pertama ialah tangki. Ha, ni ialah tangki dan rajah ni. Ni ialah tangki. Fungsi tangki hidrolik adalah untuk menyimpan bendale hidrolik. Ha, dia menyimpan bendale hidrolik. Ha, masuk ke dalam tangki ini. Ha, kemudian baru akan dihantar kepada penggerak. Ya, ha, dengan beberapa komponen lagi. Ha, ini ialah simbol bagi tangki. Baik, apabila kita membuat gambar rajah skematik kita perlu mengetahui simbol setiap komponen Jadi murid-murid kena ingat, kena hafal ha? Ha, Setiap simbol bagi komponen Baik, motor elektrik ha, Ini ialah motor elektrik Ni, ha, motor elektrik fungsinya menukarkan tenaga elektrik ke tenaga mekanikal supaya pam berken dali dia digandingkan dengan pam ha untuk memicu pam apabila pam terpicu dia akan menyedut bendalir hidrolik untuk dihantar ke dalam sistem baik ini ialah simbol bagi motor elektrik Seterusnya pam. Ha, pam ni digandingkan dengan motor tadi. Ha, ni bahagian ni. Ha? Bahagian ni akan disambung dengan motor elektrik. Ha, untuk memusingkan atau memicu uh, pam ni. Baik, fungsi pam adalah untuk memindahkan cecair hidrolik dari tangki ke seluruh sistem hidrolik. Ya. Ini ialah simbol bagi pam. Yang berikutnya ialah tolok tekanan. Tolok tekanan adalah untuk menunjukkan kadar tekanan dan lazimnya alat ini dipasang selepas injap pelega tekanan untuk memudahkan penyelarasan tekanan. Ini ialah tolok tekanan. Gambar tolok tekanan. Dan ini ialah simbol bagi tolok tekanan. dia nak mengukur tekanan bendalir di dalam sistem. Baik. Komponen yang seterusnya ialah injak pelega tekanan. Ha, kalau kita lihat dalam rajah ni. Ha, ini ialah gambar bagi injak pelega tekanan dan ini ialah simbolnya. Baik, fungsi injap pelega tekanan ini ialah untuk mengawal kadar tekanan alir aliran Bendali dalam sistem dan melindungi komponen lain daripada menerima lebihan tekanan. Ah. Ha. Nama dia injap pelega tekanan untuk melegakan tekanan daripada tekanan yang berlebihan. Ah ha. tu maksud dia. Seterusnya ialah penyaring ataupun penapis. Ha, ni. Gambar dia dan ini ialah simbolnya. Penyaring dipasang di dalam tangki bagi menyaring benda yang keluar dari tangki ke pam. Penapis dipasang pada bahagian keluaran injap. Baik. Ha, itu ialah komponen-komponen yang ada di dalam bahagian perkhidmatan bekalan. Seterusnya kita tengok pula komponen-komponen yang berada di bahagian pengawalan bendali. Baik, bahagian pengawalan bendali ini adalah berfungsi untuk mengatur dan mengawal tekanan, kadar aliran dan arah bendali dengan menggunakan injap tertentu. Baik, kita tengok gambar simbol dan fungsi setiap komponen. Baik, komponen yang pertama kita tengok ialah penghad tetap. Ha, ini semua ialah injak kawalan aliran. Penghad tetap, penghad boleh laras, injak penyekat sahala. Ini ialah injak kawalan aliran. Baik, ini ialah penghad tetap. Gambar bagi penghad tetap. Ini ialah simbolnya. Ha? Fungsinya menghadkan jumlah aliran bernalir yang mengalir di dalam suatu pipe pada kadar yang tetap. Dia tak boleh diubah. Ya. Okey. Penghad boleh laras. Ini. Ini ialah penghad boleh laras. Ha. Dia punya simbol lebih kurang sama dengan penghad tetap. Cuma ada anak panah di situ. Ha. Bila ada anak panah ni, boleh laras. Ingat. Ha, menghadkan mendalir ke suatu tempat. Ha, dia menghadkan mendalir ke suatu tempat dengan boleh laras. Boleh sedikit, boleh banyak. Ha, ini pelaras dia. Kalau kita ha, pada rajah, ha, ini pelaras dia. Macam paip air lah. Ha, macam paip air, kita laraskan air tu nak keluar banyak ke, keluar sedikit ke. Ha, macam itulah fungsi dia lebih kurang. Baik. Seterusnya ialah penyekat sehala, injap penyekat sehala, menghalang aliran, aliran bendali dari arah yang bertentangan. Ini simbolnya. Ya, ini simbol injap penyekat sehala dan ini komponennya. Injap penyekat sehala ni macam ni. Ha? Ha kalau gambar Ar rajah dia, simbol dia macam ni maknanya dia Aliran benda alir tu ha? Dari sini ah ha, Kalau dia Punya simbol macam ni Simbol dia macam ni Aliran benda alir yang boleh lalu Daripada Sini Sini ya ah ha, ni kena tahu lah macam mana nak letak dalam a uh, gambar rajah skematik ini. Baik. Seterusnya ialah injap kawalan arah. Ha mengawal arah aliran bendali hidrolik dengan menggunakan kendalian insani manual. Ha kita biasa panggil manual ha, insani ni manual. Pegas solenoid sesondol dan pacuan hidrolik. Baik. Kita tengok dulu yang pertama. Injap yang pertama. Injap kawalan arah yang pertama ialah injap dua liang. Dua ke dudukan. Baik. Di sini murid-murid kena tahu. Apa dia dua liang. Apa dia dua ke dudukan. Kedudukan. Kalau kita tengok pada rajah ni. macam ni Ah ha, ini kedudukan satu ataupun macam ni ini kedudukan satu ini kedudukan dua Ha macam ni ini satu ni dua Kemudian dua liang dua liang ni Liang masuk dia satu Liang keluar dia lagi satu Ada dua liang ha. Ambil pada satu kedudukan je ha. Kalau nak ambil kedudukan dua Kedudukan dua lah Pada kedudukan satu kedudukan satu Tapi dia mesti sama Kalau pada kedudukan satu ada dua liang Pada kedudukan dua pun ada dua liang ha, Macam tu Baik ha, Mempunyai dua arah kawalan keluar dalam dua kedudukan Seterusnya injap tiga liang dua kedudukan. Ha, ini gambar bagi Okey, ini gambar bagi injap tiga liang dua kedudukan dan ini ialah simbolnya. Baik mempunyai dua arah kawalan keluar injap 32 terdiri daripada dua jenis iaitu injap 32 lazim terbuka dan injap 32 lazim tertutup baik baik kalau kita tengok pada simbol ni yang di atas ini yang ini ialah injap 32 lazim tertutup yang di bawah ni injap 32 lazim terbuka. Baik, tapi simbol atas dengan simbol bawah tu dia sama. Ha yang di bawah tu salah. Sepatutnya simbol dia macam ni. baru lazim ter buka. Ha, dia terbalik kedudukan dia tu. Ya, ha, nanti murid-murid turun betulkan dalam uh, buku. Baik, yang seterusnya ialah mm, injak empat liang tiga ke dudukan. Ha, ini ialah rajahnya. Dan ini ialah simbolnya. Mempunyai empat arah. Kawalan keluar dalam tiga kedudukan. Kedudukan lazim berada di tengah manakala kedudukan kedua berada sama ada sebelah kiri atau kanan. Injab empat tiga mempunyai dua jenis injab iaitu injab empat tiga lazim terbuka dan injab empat tiga lazim ter tutup baik kalau kita tengok injap 4 liang 3 kedudukan ni 4 liang kedudukannya ada 3 kedudukan dia 1 2 3 ha ini kedudukan dia liangnya okey saya saya besarkan kat sini ha, satu bahagian yang pertama tu kedudukan yang pertama macam ni kan kedudukan yang pertama ha ni kedudukan pertama ni kedudukan kedua ni kedudukan ke tiga Ha, ni yang dikatakan kedudukan. Satu, dua, tiga. Tiga kedudukan. Ada tiga kotak. Itu tiga ke dudukan. Liangnya. Ini liang. Satu, dua, tiga, empat. Ha, ini liang. Ha? Sama juga ni. Satu, dua, Tiga, empat. Hei, okay. satu, dua, tiga, empat. Ah, ha. ni dia empat liang tiga ke dudukan. Yang tadi tiga liang dua ke dudukan, ni tiga liang dua ke dudukan. Ini kedudukan satu, kedudukan dua. Ya. Liangnya satu, dua, tiga. Sama juga ini satu, dua, tiga. Ha, ini liang. Ya. Seterusnya yang terakhir ialah injak empat liang dua kedudukan. Baik ini gambar injaknya dan ini ialah simbolnya kedudukannya satu dua liangnya satu dua tiga empat ha. empat liang dua ke dudukan satu dua Ha, mempunyai empat arah kawalan keluaran dalam dua kedudukan. Ha baik, ha itu saja injap kawalan arah. Nah, ha, injap kawalan arah ni berada di dalam bahagian pengawalan bendali.